Ala guru kita lah Pak Ji. Amal ala guru. Arek lengga apa Pak Ji? Ayak kapur ae. Oh, ayak kapur. Arek lengga lah lo Pak. Di. Lengga lagi. Jangan mengalah.
Thank you.
Thank you.
alasan ke saya yang salah. Oh, kenapa bebas? Thank you.
teripiring saja le pak. Salah ada ma tinggal lo di rumah. Aduh ada ma yang bisa dipakai. Lado dadah. Hah? Iya. Cincin aki ada pak. Kakak pijapin ke kunci aja lo dah. Lenggok salah sambil ada dah. Oh,
apa? Oh, joker kenduru nai. Joker sih. Oh lah, mari. Si joker lah mari. Kucing lewat. Tadi ni. Tamu dah tol tu. Jauh. Labi mana mana kali ni? Pada? Lah. Hah? Batang buah. Tahu tak? Ya, tanpa cemen. Nah, sabun tu dah jadi nak. Tu dah anti dan juga kali ni. Tapi dia. Eh, dah ada dan eh. Oh, dia bunuh dah kuntul loh. Anak tu lah neno, dia nak tu neno. Siapa ni? Eh, Jiang. Kita dah boleh. Anjiang. Yeah.
Indang Sari Lama. Indang Rasani. Ya. Den tanda lalu. Masih sunyi. Malam yo. Indang. Halo Ce, Indah Rasani dah. Ah jadi.
Balagu ledang. Ndak dadang. Mudi arau. Mudi arau. Thank you.
dagi bujang marando bale dah. Marang cara. Disikung aku marando sadana. Bujang-bujang. Hey, con la cruz, con la cruz.
Ala gula dah. Indang payu kumbul. Padang pulai. Padang pulai juga. Kaget tari.
tahu kan ni.
lala lang. Bada? Iya, iya. Makan ka makan ke badan gadang dan. Oh. Ah, cik dah baju jauh ke tadi? Kas sedang hendak terbau ada. Topi putih sesado dah. 1 2 3 4 5. Ah, jadi. Dia ke kanda udah baju hijau kalau dia ada sebelum kanda ikut tadi lah rintang kabau dia tanggurnya aiko lagu untuk orang rantau nak dah orang rantau nak dah pulang-pulang iyo dah orang rantau lagi ambek dek corona. Jadi, kau ada request SMS dah. Kacang kajandu ya lo.
Iya. Pak, lagi piringan boleh pak? Iya, piring keternya. Bisa bertiga. Thank you.